Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar kepada tuan-tuan dan puan-puan? Selamat pagi, salam sejahtera, salam motivasi, selamat pagi dan salam hari Isnin. ini adalah hari permulaan minggu yang mana mungkin bagi orang kata alah minggu ni nampak gayanya macam Allah semalam kita ni cuti. So sekarang ni kena kerja balik. Tapi apa betul tuan puan, bila kita mulakan minggu ini kita mulakan dengan penuh semangat. Mulakan dengan penuh keazaman, keitizaman untuk apa? Untuk kita pacu kejayaan dan maju dalam hidup. Alhamdulillah tuan-tuan dan -tuan, puan, hari ini adalah hari minggu baru dan saya pun ada semangat baru sebab apa? Sebab saya sudah berimpian untuk sama-sama bersama tuan-tuan dan puan-puan setiap pagi bermula daripada hari Isnin hinggalah hari Khamis untuk sama-sama kita bincang-bincang, kita sembang-sembang, kita lihat perspektif bagaimana untuk bangkit dan terbang lebih tinggi. Dan tuan-tuan dan puan-puan, pada kali sekarang saya tahu ada yang menonton ni mungkin berada di rumah, mungkin berada di pejabat, mungkin berada dalam kereta, mungkin berada dekat mana-mana tempat tuan-tuan dan puan-puan sebab sekarang ni musim PKP kan. Dan sekarang ni pun kalau kita lihat perspektif bahawa ada negeri-negeri yang tahun lepas, minggu lepas masih belum PKP dan minggu ni dah mula PKP. Dan kelihatannya dimaklumkan bahawa PKP ni akan berlangsung sampailah kepada 4 Februari. Apa khabar Tuan Web Sutra? Ini kawan sahabat baik saya ni. Ah, kerana sudi juga bersama pagi ni. Alhamdulillah. Terima kasih banyak Tuan. Apa khabar Tuan? Apa buku terbaru Tuan? Apa buku terbaru? Ah, ini adalah seorang pengarang yang hebat ni. Ah, kerana dia ni banyak menulis buku. Ah, ini sahabat baik saya ni. Ah, so Tuan ban. Bila sebut tentang pagi ni, satu perkara lah. Bukan orang nampak, oh kenapalah Fauzul hari ni pakai baju Manchester United ni. Manchester United. Ah, ini bagi fan-fan Manchester United. Semalam Manchester United berjaya. Berjaya menang. 3-2 Tuan orang 3-2. Bersaing dengan musuh tradisi. Ah, Liverpool. Ah uh, ini untuk sahabat-sahabat yang Manchester United, tahniah kepada semua. Dan saya kena percaya ada setengah tu yang tunggu sampai ke habis. Kerana apa, agak orang kata thrill juga sebab apa tuan-tuan awal-awal dah kena 1-0. Tapi Alhamdulillah dah mangkit semula hingga menang 3-2. So hari ini tuan-tuan bukan apa, saya nak bawa satu persoalan. Bila saya saya ada seorang peminat uh, bola sepak. Yang mana kesultan peluang bola sepak ni memang antara perkara yang memang saya akan ikuti. Dan saya juga adalah orang yang memang kalau sebut bab game ni, aa, saya game yang saya suka main adalah FIFA 2021. Aa, kalau anak saya kat rumah tu, nampak je ayah dia berdepan de, depan screen saja pegang sahaja apa ni, controller PS4 tu, aa, memang confirm ayahnya akan bermain FIFA 2001. Hinggalah ke malam kadang-kadang tuan puan. Tapi apa benda yang saya belajar tuan puan? Sebab apa? Ini ada kaitan dengan isu kebangkitan. Isu bagaimana untuk bangkit tuan puan. Bila mengikuti perlawanan-perlawanan bola sepak ni, satu perkara yang saya boleh puji kepada pemain-pemain bola sepak ni, iaitu ketahanan minda mereka. Ketahanan mereka untuk menghadapi tekanan. Saya ambil contoh tuan tuan sebab pada ketika sekarang ni kalau kita melihat balik perspektif bagaimana pasukan-pasukan bola sepak ni pemain-pemainnya bermain. Kadang-kala -kadang ini tak sampai 5 minit dah ada gol yang masuk. Yang mana mungkin lawan dah berjaya skor gol. Tapi satu perkara yang menarik tuan-tuan-puan adalah dan walaupun melihat lawan ni skor gol mereka dah ketinggalan mungkin 1-0, mungkin 2-0 mereka mampu kembali, bangkit kembali hingga kadang-kadang tuan-tuan-puan -kadang, 2-0 boleh menang pula 3-2 boleh menang pula 4-2 Ini perkara yang bagi saya kita kena lihat perspektif terutamanya pada situasi PKP pada ketika sekarang saya yakin percaya tuan-tuan dan semua pada sekarang ni semua rasa agak tertekan. Bagi orang bisnes pada ketika sekarang ni adalah satu waktu yang agak kritikal. Kalau kita lihatlah tuan-tuan dan semua dekat mana-mana tempat lah kita pergilah ke lorong-lorong yang mana ada banyak kedai kita akan lihat dah mula ada kedai-kedai yang menaikkan signboard-signboard. Ada yang signboard for rent. Ada signboard for sales ada yang mana nak bagi sewaan separuh kedai. Dan ada yang tutup terus, tuan-tuan dan puan. Tuan -tuan. Satu perkara semalam saya pergilah ke kawasan di Sri Rampai. Uh, ada beberapa kedai yang saya lihat ada kedai-kedai yang dulunya bagus. Kelihatannya ramai orang berada di situ. Masuk ke dalam, makan. Ada yang kedai restoran, ada yang kedai runcit yang memang ramai orang. Tapi semalam bila saya ke kawasan sana kelihatan yang terompan ada kedai dan juga restoran yang dah mula tutup. Ini perkara-perkara yang menjadi cabaran pada sekarang. Bagi individu-individu yang mana mungkin selama ini bekerja. Bekerja dalam syarikat yang mana mungkinlah dia punya orang kata gajinya itu lumayan. Gajinya itu memang bagus. Namun begitu tuan-tuan puan bila saya PKP ini ada setengah syarikat terpaksa membuat keputusan keputusan-keputusan yang agak drastik yang mana mungkin mereka terpaksa mengecilkan skop bisnesnya. Mungkin ada yang mana terpaksa meminta stafnya untuk bekerja di rumah dan kena potong gaji separuh. Dan ada juga yang terpaksa membuat keputusan yang drastik untuk mana membuang pekerjanya. Benda ni tuan-tuan satu perkara yang saya nampak ini adalah cabaran-cabaran yang dihadapi oleh ramai orang pada ketika ini. Ramai orang menghadapi situasi dan persoalan-persoalan seumpama ini. Dan saya akan percaya tuan-tuan puan, orang yang mana bersama dengan saya pagi ini, yang menonton sesi sembang pagi bersama saya hari ini pun, menghadapi situasi yang sama. Cuma persoalan tuan-tuan puan, bagaimana untuk kita bangkit? Bagaimana untuk kita melihat perspektif? Untuk kita membolehkan kita punya uh, bisnes? mempunyai ilmu kita punya diri, kita punya kerjaya, kehidupan untuk, untuk. Sebab tu tuan-tuan yang saya katakan bahawa hari ini saya membawa satu tema bagaimana untuk kita belajar daripada kumpulan pemain bola sepak ini yang mana dahulu mungkin ketinggalan kosong, ke 3 kosong tapi tiba-tiba boleh bangkit, bangkit semula. Apa perkara keadaan yang menyebabkan benda ini boleh berlaku dan kita sebagai individu berah daripada ini lho buat. Tidak, sebab semua buat diri kita. Macam mana ini, ini dikasihkan dalam kehidupan kita hari ini, tuan Sebab itu, tuan puan, bila kita inilah, apa perkara yang kita perlu buat untuk kita melihat perspektif, untuk kita bangkit dalam situasi sukar pada ketika ini. Bangkitlah situasi yang agak sulit pada ketika ini. Ada beberapa perkara yang saya belajar. Pertama, tuan adalah dalam minda kita kena sentiasa ada keinginan, keinginan untuk menjadi individu yang cemerlang dalam situasi apa sekalipun. Lantik kata apa? Positive mindset. Ada orang kata, nak kata positif-positif ni kata engkau tak rasa." Saya setuju dengan, untuk jadi positif pada ketika susah memang Kenapa tuan Kerana mungkin berada dalam banyak situasi. Macam tu orang kata, oh saya memang ada kerja. Macam mana positif? Saya di bisnes memang tu. Macam mana positif? Saya punya situasi sekarang keadaan yang keadaan yang tengkuk sekarang ni. Macam mana you positif? Tuan cara yang paling bagus untuk you positif adalah bersyukur dengan hidup yang Allah masih bagi. Itu dulu tuan Sebab apa tuan? Sebab hidup itu adalah satu perkara yang mahal. Sebab apa? Pada ketika sekarang, ramai yang meninggal. Ramai yang tak ada nyawa. Ramai yang sudah ke alam barzah lain. Tapi tuan-tuan lagi diberikan nyawa. Dan bila dia diberikan nyawa, maksudnya apa? Maksudnya Tuhan masih lagi bagi peluang pada kita. Tuhan masih lagi bagi satu lagi chance kepada kita untuk kita lihat perspektif macam mana untuk kita olah semula masa depan yang kita ada. Kalau Tuhan tak mau bagi kat kita peluang itu, sudah tentu Tuhan akan tarik nyawa kita. Sebab tu tuan-tuan puan, pertama bersyukur dulu dengan apa yang ada kat tangan kita. Pertama, syukur dulu dengan nyawa yang Tuhan bagi. Itu paling penting tuan-tuan puan. Saya bangun pagi pagi tuan-tuan puan, subhanallah tuan-tuan puan, saya katakan Allah Terima kasih Allah Kenapa? Masih lagi bagi aku peluang bernyawa hari ni Sebab apa tuan-tuan Dua tiga hari lepas Saya dengar cerita macam-macam tuan-tuan Ada yang mana keluarga dah meninggal Ada yang mak ayah meninggal Ada yang tu, nenek meninggal Ada yang anak meninggal Dan ada yang sahabat saya pun meninggal tuan-tuan Ada seorang junior saya Dekat sekolah macam-macam Baru saja meninggal tuan-tuan Dua tiga hari lepas uh, Dan juga Al-Fatihah Fatihah Tuan-tuan sebab tu tuan-tuan puan bila sebut tentang nyawa tuan dan puan nyawa ni mahal sebenarnya. Sebab tu tuan puan bagi orang yang mana merasa kena bunuh tu tuan dan puan tolonglah tuan dan puan. ini nyawa yang Tuhan masih bagi. Maksudnya apa tuan puan syukuri dulu dengan apa yang kita ada. Bila kita dengan apa yang kita ada, kita kena tengok sekali Kenapa Tuhan bagi kita umur itu? Sudah tentu tuan dan puan segala perkara yang Tuhan bagi kepada kita itu ada kebaikan-kebaikan di sebuah Tuhan bagi itu. Ha, sebab itulah, Tuan-Tuan dan Puan, bila kita sebutkan nyawa yang Tuhan bagi ini, Tuan-Tuan dan Puan, maksudnya apa? Maksudnya, Tuhan dah satu lagi peluang. Untuk apa? Untuk kita melihat perspektif ke depan. Apa yang buat? Dan satu perkara yang bagus, Tuan-Tuan dan Puan, satu perkara yang baik, Tuan-Tuan dan Puan, adalah masa depan masih belum ada. Masa depan masih belum ada. Masa depan masih belum tercipta. Kitalah pencipta masa depan tu, tuan-tuan puan. Jadi, tuan-tuan puan, kalau kita nak cipta masa depan yang positif, masa depan yang cemerlang, sekaranglah masanya untuk kita memulakan perkara itu. Sebab tu, tuan-tuan puan, pertama, tuan-tuan puan, syukuri dengan benda yang paling basic dalam hidup kita, iaitu nyawa yang kita ada, tuan-tuan puan. Kalau tuan-tuan tak ada benda lain lah, tuan-tuan nak syukuri. Ha, kalau macam saya Alhamdulillah Tuan Puan saya masih bersyukur Tuan Puan saya masih ada syarikat, saya masih ada anak, saya masih ada isteri, saya masih ada orang-orang yang berada bersama saya yang membantu saya dalam kehidupan saya hari ini sekarang. So syukur dengan apa yang kita ada Tuan Puan? Pertama syukur. Sebab apa? Bila kita syukur Tuan Puan, insyaAllah Tuan Puan Tuhan akan tambah-tambah lagi rezeki kita. Sebab tu tuan-tuan, ada ayat mengatakan la, la in syakartum la azidannakum wa in kafartum la adabi la Kalau kita syukur tuan-tuan dengan sendirinya Tuhan akan tambah lagi berkat kita. Tapi kalau kita kufur tuan-tuan Tuhan akan bagi azab yang pedih buat kita. Sebab tu tuan-tuan syukur dulu. Syukur dulu dengan apa yang ada. Tawang -tawang, nina, tarik nafas panjang-panjang dan syukur. Itu yang pertama tuan-tuan untuk kita melihat perspektif untuk jadi orang yang positif pada hari ini tuan-tuan puan. Memang bukan mudah tapi inilah masanya untuk tonton Cik Puan membuat keputusan untuk melakukannya tuan-tuan puan. Itu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan puan, Tuan -tuan, kita kena lihat pula apa langkah-langkah baru sebab apa? Bila kita jadi positif, kita dah mula melihat perspektif kesyukuran, apa yang kita ada, apa yang kita boleh buat, maka sekarang tuan perempuan, mula kita lihat pula, apa pula langkah-langkah ke depan yang kita mahu bina? Apa pula langkah-langkah ke depan yang mahu kita cipta? Sebab apa tuan perempuan, bila kita dah mula tomak ninah dan mula berfikir, mula syukur tuan perempuan, kita nak kena tengok perspektif pula. Adakah aku akan kekal macam ni? Adakah aku akan setak macam ni? Uh, sebab tu tuan-tuan puan kalau kita melihat bagaimana pemain bola tu tuan, tuan puan, dia tengok kekalahan memang kalah tuan bukan kekalahan. Bila orang skor gol tu bukan sebagai kekalahan, itu sebagai satu perkara yang perlu diperbetulkan di masa akan datang. So apa dia buat? Dia akan mula tengok taktik baru. Salah aku kat mana? Apa yang aku tak buat? Apa yang aku buat? Apa yang orang lain buat dan apa yang orang lain tak buat? Sebab tu lah tuan, tuan puan, bila sahaja kita dalam situasi yang mana kita dah mula tenang dah mula kita melihat perspektif masuk langkah kedua mula lihat pula apa strategi ke depan. Nasai so, ke depan terompak ambil kira dua tiga faktor. Pertama tuan-tuan kena lihat pula apa kelebihan yang kita ada. Tuan-tuan dan puan, tentang kelebihan ini, ini perkara yang amat penting. Sebab tu kalau tuan-tuan puan, mungkin kalau siapa yang biasa dengan satu alat namanya swat tuan-tuan puan, guna alat swat tuan-tuan puan. Pertama tuan-tuan puan tengok dulu apa kekuatan yang kita ada daripada kita sekarang. Yang sedia ada, bukan benda yang tak ada lagi. Yang sedia ada, maksudnya benda tu memang belum, bukanlah kita perlu cerita-cerita, memang sedia ada. Contoh, kekuatan yang terompak adalah kekuatan boleh bercakap mampu untuk bercakap, maka itu juga kekuatan. Mampu untuk menjual, itu juga kekuatan. Mampu untuk berkreatif, itu juga kekuatan. Mampu untuk menulis, itu kekuatan. Mampu untuk menilai sesuatu yang baik dan buruk, itu kekuatan tuan tuan Lihat apa kekuatan yang tuan-tuan cik Puan ada. Sebab apa tuan-tuan bila kita mula lihat perspektif kekuatan yang kita ada, baru kita nampak, wow, rupa-rupanya banyak benda yang aku boleh buat tuan-tuan. Banyak perkara yang aku boleh jalankan. Banyak perkara yang kita boleh tengok. Saya ambil contoh tuan-tuan puan. Apa antara kekuatan yang mungkin kita ada? Pertama, kekuatan daripada kemahiran-kemahiran semasa yang tuan-tuan puan ada. Contoh macam saya. Saya punya kekuatan pada sekarang adalah saya memang mampu bercakap. Itu memang kekuatan yang saya, tak kata apa, memang dari sejak dulu memang bercakap. Tuan-tuan puan, semua bercakap. Tapi keberanian nak bercakap ke depan ni tuan-tuan puan. Ini adalah kekuatan yang saya ada. Kekuatan apa lagi? Saya ada kekuatan untuk ah uh, mengguna pakai segala network yang saya ada sebab saya ada banyak network kawan saya ada ramai kawan alhamdulillah kawan-kawan saya yang many setia membantu sedia untuk bersama dengan saya saya ada kekuatan saya punya staff itu kekuatan yang saya ada saya ada kekuatan saya punya syarikat yang sedia ada sekarang ini. walaupun tengah langkah langkah an resah langkah jatuh memang betul itu memang aku tapi masih ada saya maknanya kekuatan saya ada pejabat saya. Saya ada kekuatan saya ada isteri yang baik. Yang namanya sentiasa menyokong saya. Saya ada kekuatan anak-anak yang sentiasa menceritakan saya. Ini semua kekuatan yang saya ada. Dan saya ada kekuatan kepada apa sahaja perkara-perkara yang di sekitar saya. Maka tuan-tuan, lihat balik apa kekuatan yang tuan-tuan cik puan ada. Sebab apa? Sebab bila kita dalam keadaan tenang, kita dalam keadaan yang mana uh, sudah okey, baru kita nampak kekuatan yang kita ada, tuan-tuan Tapi bila kita dalam keadaan resah, gelisah, kita tak nampak dah kekuatan. Kita nampak orang lain punya kekuatan. Hmm, dia tu biarlah sebab apa ayah dia tu kaya. Oh, tak apalah dia tu sebab dia punya duit dalam akaunnya banyak. Betul, tak dinantikan benda itu berlaku. Namun begitu, kita lihat orang lain, kita tengok lihat kita, diri kita. Sebab apa yakin percaya kepada Cik Puan, ada orang kat luar sana yang sebenarnya melihat kita sebagai lebih kuat daripada mereka. Sebab tu lah Cik Puan tengok kepada kekuatan-kekuatan yang tuan-tuan dan Cik Puan ada pada ketika ini. Sebab apa? Sebab kekuatan-kekuatan yang tuan-tuan Cik Puan ada itu juga adalah kekuatan-kekuatan yang tuan-tuan Cik Puan boleh manfaatkan. Untuk apa? Untuk hadapi situasi pada ketika ini. Situasi yang mana ramai orang kata sulit. Betul. Memang sulit. Memang sulit. Tapi tengok kekuatan itu. Tengok puan. Saya ambil contoh. Pada ketika PKP yang lepas. Yang mana bila bulan Mac tahun 2020. Tu terang cakap tuan puan dalam akaun saya pun tak banyak tuan puan. Akaun syarikat pun tak banyak. Namun begitu apa yang berlaku alhamdulillah bermula bulan 12 hari itu, Uh, hari sebelum tu Saya dah mula untuk masuk ke dalam uh, Bidang yang berbeza Sebab masa tu saya fikir balik Kata oh saya buat training Apa kata saya mula untuk wujudkan Satu channel khas Youtube Untuk tujuan Cerita-cerita Tentang training dalam tu Ini sebelum PKP ni Sebelum PKP So apa berlaku ni Saya melihat perspektif bahawa Bila saya PKP berlaku Saya tu Allahu Akbar Apa yang aku nak buat Sebab apa tanya, bang. Waktu PKP itu Saya hilang 12 program Ha, kalau kita ambil lah tuan katalah satu hari tu orang bayar saya 3,000 ke 4,000 tuan puan. Kalau lah 12 program, 12 tu darat dengan 3 tuan puan. 3, kenapa nak hari jarak dengan 4,000 tadi contoh. Kenapa tuan saya dah lebih besar tu 30,000 ringgit pasal tuan puan. Nak cerita tahu tuan puan memang sedih. Tapi apa berlaku? Kita boleh melihat balik apa kekuatan yang kita ada. Alhamdulillah saya kata Buat Tuhan bagi aku masa tu, aku ada kekuatan, aku ada start, aku ambil khas untuk buat broadcasting masa tu. Untuk buat apa apa, saturan YouTube. Alhamdulillah tu kami alihkan. Alihkan kekuatan yang sejajar itu. Daripada dulu yang kita fokus kepada offline, kita mula pergi online. Dan Alhamdulillah, tolong tuan Encik Puan pada itu, kita dapat beberapa projek yang Alhamdulillah memberikan dana untuk menjana kita pendapatan dan kita survive. Tidak. Yes sebab tu sebab kekuatan yang ada dan alhamdulillah untuk saya punya bisnes sekarang. Yang mana saya sekarang ni tengah buat bisnes laptop, jual laptop bajet dan juga desktop bajet. Ini pun berdasarkan kepada kekuatan yang saya ada itu network yang saya ada. Saya ada sahabat baik. Ha kalau dia menonton hari ni mungkin dia dia pun uh, tahu tentang perkara ni. Sahabat baik yang mana sahabat baik saya ini adalah pembekal laptop, pembekal uh, desktop. Yang mana saya lihat perspektif bahawa masa tu saya sembang dengan dia dan akhirnya kami terjalinlah yang kami perhubungan kerjasama bisnes hingga sekarang kita berjaya untuk mewujudkan satu lagi bisnes baru cabang bisnes baru dalam bidang jualan laptop dan juga desktop yang mana sekarang ni alhamdulillah amat bagus yang mana jualannya boleh kata amat memberangsangkan pada waktu ini ha seterusnya tuan puan bila menyebut tentang perkara ni puan, kita kena lihat seperti apa kekuatan yang kita ada. Sebab kekuatan inilah tuan puan yang kita kena kita boleh gembelingkan. Untuk apa? Untuk kita majukan ke depan dan mungkin inilah juga tuan puan titik tolak penting kepada kejayaan-kejayaan baru masa depan. Ini yang pertama yang, kali kedua yang kita tengok. Yang ketiga tuan, tuan kita tengok pula apa kelemahan yang kita ada. Sebab pada ketika sekarang, tuan-tuan, sudah tentu ada kelemahan-kelemahan yang berlaku yang mungkin menjadi punca kepada lebih susahnya kita, lebih sukarnya kita, lebih sulitnya kita. Sebab apa, tuan-tuan, kelemahan-kelemahan ini, kalau kita tak tutup sekarang, tuan-tuan, dia akan berlarutan dan mungkin akan bernanah dan akhirnya, tuan-tuan, memberikan kesan yang berpanjangan kepada kita yang mungkin bagi kesan yang lebih besar kepada kita terutamanya kepada apa yang kita buat pada ketika ini. Sebab itu, tuan-tuan dan puan, -tuan -tuan, pada ketika kita. sekarang, tuan-tuan dan puan, -tuan, kita kena lihat perspektif macam mana kita dapat untuk menggembeling semula untuk kita tutupi kelemahan-kelemahan yang kita ada ini. Uh, sebab apa? Sebab kelemahan-kelemahan ini, kalau kita tak tutup, tuan-tuan dan puan, -tuan, akan berlaku lagi banyak masalah-masalah datang. Sebab tu tuan-tuan segala kelemahan ini tuan-tuan, kelemahan ini adalah perkara-perkara yang mana mungkin akan menjadi satu nanah kepada kita. So tu tuan-tuan, bila dah dapatlah kita punya kekuatan, dah dapatlah kita kemenemahan, kita mula tengok perspektif tuan-tuan. Dari kekuatan yang kita ada ni, ada tak perkara-perkara yang menjadi ancaman buat kita? Ada tak perkara-perkara yang menjadi peluang buat kita? Sebab apa? Sebab ancaman akan berlaku tuan-tuan, kekuatan. Kenapa? Kalau kita tak betul untuk gunakan kekuatan dan melihat ancaman ini, takut-takut kekuatan yang ada itu akan tertutup. Ha, tak kena dengan pakai. Dan kalau kita tak manfaatkan peluang yang kita ada daripada kekuatan itu, rugi untuk kita. Sebab mungkin inilah titik tolak penting kepada kejayaan kita masa akan datang. Dan bila ada kelemahan dalam rumpuan, peluang untuk kita pun ada iaitu kita mula tengok pula macam mana nak tutup. Dan kalau kita tak tutup, akan jadi ancaman buat kita. Sebab tu tu orang puan, langkah nombor dua dan nombor tiga ni tu orang penting. Sebab apa? Bila kita dah tahu kita punya kekuatan, dah tahu kita punya kelemahan, maka inilah masanya untuk kita lihat perspektif bagaimana perkara ini dapat membantu kita untuk bangkit pada ketika ini tuan-tuan puan. Sebab tu tuan-tuan puan, bila ini perkara berlaku, kita dah melihat perspektif, maka kita mula untuk set our target. Ha, ni nombor 4. Tapi pertama tadi tuan-tuan puan kita syukuri. Kedua kita tengok kekuatan. Ketiga kita muka, mula tengok kelemahan. Dan yang keempat tuan-tuan kita set our target. Apa yang kita mahu capai? Uh, sebab apa? Sebab kita nampak dah peluang yang kita ada ni Peluang apa? Daripada kekuatan yang kita ada Mungkin kita punya kekuatan mampu bercakap Maka kita punya peluang adalah Mungkin kita mampu untuk buat kelas-kelas training Lelak training online ke Mungkin kita boleh uh, terjemahkan Dalam bentuk uh, apa ni, Bahan modul yang kita boleh jual Dalam bentuk e-book dan sebagainya Ini semua perkara-perkara yang menarik Tuan puan, Kita punya mampu buat Tuan Sebab tu tuan-tuan dan puan adalah Bila kita tahu kekuatan maka inilah kita tengok perspektif Ada tak target kita nak capai? Saya ambil contoh tuan tuan mungkin macam saya. Sebab saya ada kekuatan saya ada sekarang ni, saya ini network untuk apa ni untuk mendapatkan bekalan uh, komputer dan laptop sekarang ni. Maka apa saya buat? Kekuatan saya adalah mewujudkan saya punya division khas untuk jual benda ni. Yang mana tuan tuan manfaatkan dengan apa yang ada saya dekat jabat sebenarnya untuk tuan-tuan tuan puan yang menguruskan saya punya division bahagian laptop dan komputer ni adalah orang yang sama yang uruskan juga division-division saya yang lain sua so, kami ni semua dekat fine ni semuanya multitasking. Ah ha, tak ada lah terompang ambil staf baru dan sebagainya. Semuanya orang yang sama. Ha, orang yang samalah juga yang dulunya menjaga bahagian training. Orang yang samalah juga yang lainnya dulunya buat kerja-kerja yang lain dalam team. Macam saya. Saya ni dalam team walaupun saya sebagai seorang pengarah usan, dekat syarikat saya pada ketika sekarang saya juga berfungsi sebagai seorang pengurus pemasaran yang buat FB ads-nya, yang buat laman web-nya, yang bantu untuk perbetulkan copywriting-nya, untuk melihat perspektif bila nak buat penjadualan, untuk promosi dan sebagainya. Ini perkara-perkara yang saya buat, tuan-tuan. Multitasking, tuan-tuan. Multitasking. Sebab tu, tuan-tuan, mula set the target. Apa nak capai? Contoh macam saya, saya target tuan-tuan sekurang-kurangnya tuan-tuan 27 hari bulan ni mampu untuk bayar gaji. Itu target saya pertama. Sebab tu tuan-tuan, target tuan-tuan, ada short term, ada long term. Apa target short term tuan-tuan sekarang ni? Macam saya, short term saya adalah sekurang-kurangnya saya mampu bayar gaji pada tarikh 27 hari bulan tuan-tuan. Sebab tuan terang cakap tuan-tuan, bila bisnes jatuh, bisnes susah, sebenarnya staff pun susah. Sebab kita pun susah, staff pun juga susah. Sebab tu tolong bantuan. Ada orang kata, bila sahaja majikan ni buat keputusan memberhentikan staff ni kejam. Tolong bantuan kena faham. Majikan juga ada tanggungjawab mereka, tuan-tuan puan Mereka juga ada anak, mereka juga ada isteri, mereka juga ada property, mereka juga ada itu ini yang mereka kena jaga juga. Sebab tu lah, tuan-tuan puan kalau mereka membuat keputusan pada ketika itu terpaksa tutup, memang terpaksa tutup. Sebab apa? Kerana mereka juga nak jaga diri mereka. Sebab tu orang puan saya tak salahkan kalau ada majikan tutup pejabat, tutup bisnes sebab inilah situasi yang sekarang terpaksa dibuat daripada dia membara, lebih baik, baik tutup cepat-cepat suka tu. Sebab tu orang puan pada sekarang mungkin ada short term. Yang short term saya adalah nak bayar gaji. Ah ha, tu memang setiap bulan sampai je 20 hari bulan mula tengok balik duit dalam akaun. Cukup tak duit dalam akaun nak bayar gaji? <laughs> itu perkara yang paling besar yang saya fikirkan orang puan. Setiap bulan orang puan itu short term. Kalau tak boleh tak apa yang kita buat sekarang ni untuk kita kembangkan. apa yang kita buat sekarang ni untuk bertahan, berpanjangan. Sebab apa teman mungkin sebentar sahaja. Seperti contoh sekarang ni, aku kata, Ui, bisnes mak makanan bagus aku nak buat bisnes makanan. Ui, aku dan online ni semua benda buat dah, aku nak bisnes online. Tapi dulu dulu teman Sebab apa? Kita takut apa yang kita buat itu hanya kadar business lah. Sekali buat je tiba-tiba jatuh. Tengok orang lain buat. Naik, naik, naik. Tapi pengumuman-pengumuman. Kita tak tahu yang mereka naik tu akan bertahan ataupun tidak. Sebab tu tu orang buat. Bila kita nak buat, kita tengok dulu diri kita ni. Aku ni nak buat short term ke long term. Ha, sebab tu, tu orang macam saya. Bila saya buat tak kisah IT saya sekarang ni. Saya perspektif bahawa saya nak buat benda ni long term. Yang mana apa saya buat? Apa saya fikir sekarang? Saya fikir mungkin satu ketika kalau PKP dah okey, Bisa pun dah okey Saya nak buka Lagi kedai yang lebih bagus Sebab sekarang ni Semuanya berpusat Dari ni Yang mana terombak Tuan-tuan cakap terombak Tuan -tuan Tuan -tuan, Kami tak ada kedai lain Terombak Pejabat inilah Kami convert je kedai Yang mana pejabat ni dulunya uh, Besar juga Tapi kita separuh Dah tukar je kedai Kedai apa Kedai komputer Yang menerima kehadiran orang Untuk beli komputer Dekat sini uh, Sebab tu Terombak jadi kita okay mungkin long term macam tu. nak buka kedai komputer, mungkin nak bagi chatbot elok, mungkin lepas ni tuan-tuan nak buat pula kafe kat sebelahnya. Ini perkara-perkara long term tuan-tuan Tapi bila sebut perkara ini tuan-tuan buat dengan calculation tuan-tuan tentang perkiraan perkiraan tertentu. Sebab kebanyakan kala tuan-tuan kita buat keputusan main otak aja tuan-tuan. Semuanya tuan-tuan kena on paper juga. Kena on paper juga. Sebab tu tuan-tuan ini perkara-perkara yang kita tengok perspektif. Sebab tu tuan-tuan kena ada target dan bila ada target tu orang puan, kalau kita ada target tu, kita kena cerita target kita, kena cerita kepada kita punya staff, kepada staff, kepada kita punya pasangan, pasangan kita. Untuk apa? Untuk dapat pula pandangan kedua dan ketiga. Sebab apa Tuan orang puan kadang-kadang bila kita ada target dan sebagainya ni, kita shock sendiri tu orang puan. Ha, ni masalah shock sendiri juga banyak juga SS ni. Sebab tu Tuan orang puan, bila sebut perkara ini tu orang puan, macam mana kita nak kalau boleh kita convey ataupun kita share benda ni dengan kita punya staff, kita share benda ni dengan kita punya isteri, share benda ni dengan ramai orang untuk dapat pandangan kedua dan ketiga. Supaya tengok perspektif okey ke tidak apa yang kita nak buat ini. Dan kalau mereka ada pandangan, kita perbetulkan dan lepas tu masuklah langkah yang nombor lima tu puan, adalah mengambil tindakan atas apa yang kita buat. Dan bila ambil tindakan, kita mula. Kita mula. Dan tuan-tuan dan -tuan, tuan dan tuan puan bila bermula ni memang akan banyak hikap tuan-tuan puan. Akan ada banyaklah jatuh, tersadung dan sebagainya. Itu biasa. Untuk pengetahuan tuan-tuan puan masa saya mula buat bis bisnes apa IT tuan-tuan puan masa awal-awal memang banyak perkara yang akan belajar. Contohlah tuan-tuan puan. Saya masa tu saya mula fikir macam manalah nak bawa leads orang untuk tahu tentang saya punya laptop. Apa saya buat tuan-tuan puan? Saya test dulu menggunakan FB. Saya test pula menggunakan Insta. Di saya menggunakan FB saya lihat tak berjaya. Kenapa masa tu saya melihat daripada apa ni, orang luar, untuk cerita orang luar, untuk bagi lead pada saya, saya menggunakan direct kepada web. Yang mana daripada FB, orang tengok pada web. Tapi orang tak mahu beli kat web. Saya fikir balik, kenapa orang tak mahu beli kat web? Mungkin kerana apa? Kerana bila nak beli laptop ni, mahal perlukan consultation. Ha, masa tu ubah pula strategi tuan-tuan, tarik leads pula kepada FB Messenger. Orang bagi leads, orang bagi leads. Alhamdulillah. Kena pula FB sekarang pula dah mula strict tuan-tuan. Tak bagi orang nak chatting banyak dekat FB. Dia lebih suka untuk uh, membenarkan FB apa messenger ni hanya sekadar untuk basic sikit-sikit saja. Kalau guna chatbot ke, kalau guna uh, kita punya automation untuk Messenger ada masalah Tuan Puan hingga menyebabkan Tuan Puan kami punya FB page 4 deflect tak boleh hantar mesej melalui FB messenger mula alih pula Tuan Puan kepada pula sekarang ni kami menggunakan method uh, iklan menggunakan video ini perkara-perkara yang Tuan Puan akan berlaku sebab tu Tuan Puan bila dah ambil tindakan, kita buat check and balance buat Tuan Puan tengok ada tak yang ni okey ke tidak yang ni okey ke tidak kalau tak okey, macam mana nak upgrade dan inilah akan berlaku berpanjangan dah upgrade buat pula. Betulkan. Upgrade buat pula dan betulkan. Dan insyaAllah tuan-tuan puan, kalau kita isi qawmah dengan situasi dan keadaan macam ni, banyak perkara yang kita boleh dapat dalam kehidupan kita insyaAllah tuan-tuan puan. Sebab tu tuan-tuan puan, dalam kehidupan ini memang ada banyak cabaran. Saya pun tercabar sekarang tuan-tuan puan, tuan-tuan cakap tuan-tuan puan, kami punya bisnes pun dalam keadaan yang mana tidaklah bagus sangat. Tapi Alhamdulillah kita sekarang ni dah bermula. Memulakan langkah dan mula untuk kumpul stamina untuk teruskan apa yang kami ada. Sebab itu, tuan Puan, saya doakan tuan-tuan uh, yang mana sekarang dalam keadaan yang mana uh, stres, tertekan, boleh jadi tenang dan mampu untuk pacu kayaan dan bangkit dan terbang tinggi. Dan saya harap tuan-tuan, doakan juga saya untuk sama-sama bangkit dan terbang tinggi bersama tuan-tuan juga supaya kita dapat survive pada situasi yang mencabar pada ketika ini. Dan tuan-tuan sekarang tuan-tuan, saya nak umumkan juga, kami baru saja melancarkan satu lagi uh, projek namanya e-Mutawif. Bagi orang-orang yang mana nak belajar tentang umrah dan haji, kami ada satu lagi program namanya e-Mutawif. E-Mutawif ni adalah satu projek yang saya buat bersama dengan AMTC e-Mutawif. Yang mana insyaAllah nanti mungkin sehari dua lagi saya akan bawa lah beberapa orang yang mana hebat-hebat dalam bidang umrah dan haji ni untuk bersama dengan saya untuk kerja siang-siang pagi macam ni juga. Yang mana tuan-tuan, inilah satu projek untuk kita wujudkan satu apps aplikasi untuk siapa-siapa yang berminat untuk belajar tentang umrah dan haji. Ada orang kata, takkanlah nak tunggu nak, nak, nanti umrah lambat lagi. Betul, tuan Umrah dan haji ni lambat lagi. So kita tahu bila nak buka sempadan. Tapi tuan rombat sekaranglah bermula untuk kita belajar. Supaya apa? Bila buka nanti takut dia pergi tuan Dan sekarang tuan kita ada satu benda menarik tuan rombat lah bagi individu-individu yang berminat untuk melanggan sekarang. So saya ingat, link yang ada saya share saya tuan-tuan iaitu e-muntabak.com -tuan boleh masuk sana tuan-tuan dan sekarang kami bagi langganan bersama tuan-tuan untuk orang yang bertindak pada kes ini. So tuan, -tuan saya itu saja saya, saya tuan, tuan dan saya makan tuan-tuan dalam keadaan terbaik untuk menghadapi situasi yang sekarang tuan, -tuan. dan tuan doakan saya juga tuan-tuan di masa akan datang. InsyaAllah tuan-tuan sesi seperti ini saya akan teruskan setiap lagi. Doakan saya sihat tuan-tuan. Kenapa? Sebab ini bukan senang tuan-tuan. Dia bukan kesihatan hidup juga. Kesihatan diri juga. Dan insya saya akan berusaha untuk membawa beberapa orang untuk sembang Tuan Puan tentang perkara ini, tentang bagaimana untuk bangkit dan sebagainya supaya kita sama-sama boleh bangkit dan juga terbang lebih tinggi. So Tuan Puan, itu saya Tuan Puan, hari ini Tuan Puan. Kita sama-sama doakan Tuan Puan permulaan Isnin ini permulaan yang baik untuk kita minggu ini. Kita doakan Tuan Puan supaya Tuhan bantu kita. Kita doakan Tuan supaya Tuhan angkat virus COVID-19 ini dari ke bumi ini, kita doakan terompang agar sesiapa dalam dunia ini dapat tenang, bahagia sentiasa insyaAllah. Wa bilahi taufiq wa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fauzul Naim Isa, dari Fine Academy, Sendirian Berhad. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.